berasa bersyukurlah satu ikan paus telah mendarat di daerah kami, daerah Kuala Penyu. Jadi dengan bantuan Jabatan Perikanan dan juga agensi-agensi lain, kita telah kubur ataupun kita kasih keluarkan rangka-rangka ini supaya kita dapat pergunakan sebagai pemiran di daerah kami, di daerah Kuala Penyu. Dan juga untuk penyelidikan lah, mana-mana pihak yang mau kita akan benarkan membuat penyelidikan. Pada mulanya kita museum akan mengambil, tetapi kan kita tidak maulah bagi museum, oleh kerana museum pun ada satu sudah rangka yang lebih besar daripada ini. Jadi kita berhasrat untuk menaruh rangka ini di satu galeri yang mana Kuala Penyu telah memohon membuat explanet. Jadi dengan adanya explanet ini nanti, kita akan taruh rangka ini di galeri tersebut. Nama saya John bin Madin daripada Universiti Malaysia Sabah. Ikan paus yang terdampar ini berukuran kira-kira 15.8 meter dan berat dia lebih kurang 10 ton lah. Ikan paus ini daripada spesies fin whales, satu daripada kumpulan spesies dari keluarga baleen whales lah. Dan ikan paus ini terdampar kira-kira beberapa meter daripada kawasan pantai Situmpok lah, lebih kurang 3 tahun yang lepas lah. Jadi hari ini kita telah mengorek balik lah tulang-tulang ini, ya, untuk dijadikan sebagai bahan-bahan kajian contohnya, dan juga sebagai bahan tarikan pelancong lah, untuk terutamanya di Kuala Penyu.